So infinite limit, okay, apa yang kita belajar dekat sini is when you have a function, okay, so now you have a function, and then kita tengok dekat nilai x tu, bila nilai x tu coming to a value, okay, so it is approaching a value, in this case dia adalah a, okay, so dia akan dapat nilai plus or minus infinity, positive or negative infinity. Okay, so saya akan pecahkan dia kepada dua bahagian. Sekejap, So yang pertama adalah bila limit x approach a negative, so dia datang daripada belah kiri of the function. Function tu akan dapat sama dengan either positive or negative infinity. Okay, and then another one boleh jadi juga limit x approach a positive. Okay, so dia sama dengan plus or minus negative infinity. Okay, so ini dia punya pecahan lah. Awak boleh anggap dia macam ni juga. Okay, tapi kejap saya rasa saya dah termasuk subtopik lain. This one is actually in asymptote punya bahagian. So I will delete this back for you. Okay, so just focus dekat sini sahaja. Okay, so you know that when x approach a, awak akan dapat plus or minus infinity. So ini adalah apa kita panggil sebagai infinite limits. Maksudnya limit tu sendiri, nilai x tu sendiri pergi ke arah infinity. Dia pergi ke arah infinity. Okay, so dekat dalam this case, okay, so kebiasaannya awak akan jumpa something like awak akan dapat dia B sama dengan kosong. Okay, so B tu any constant lah. So maksudnya kita ada a constant divide by a zero. Okay, so B divide by zero tak boleh. Okay, so apa yang kita kena buat kalau kita ada this kind of case? Alright, so let's take a look at this. Example of kanan, and then dia boleh pergi sama ada ke arah positif ataupun negatif infinity. Okay, this one over here, dia datang towards the x equals to a, okay, and then dia goes up to positive infinity. This one. Okay, so lagi satu kalau tengok yang belah kanan pula, dia datang daripada sebelah kanan and then just follow the line and then dia goes up ke positive infinity juga. Okay, so this is what we call as infinite limit. Okay, ataupun yang example B yang saya ada ni sekarang, right? So kita tengok dekat x equals to a, so x equals to a adalah yang tengah ni. Okay, and then kita nak tengok bila nilai x, when our value of x is approaching a from the left side and from the right side, dia punya nilai y tu pergi ke arah mana? Okay, so that is what we are interested in. So, bila tengok dekat yang sebelah kanan, let's say, okay, so this graph, dia datang daripada kanan, comes closer to x equals to a, and then it goes bawah lagi. So, kat bawah ni kita panggil sebagai negative infinity. Okay, and bila tengok belah kiri, so belah kiri datang mendekati x equals to a, and it goes down sampai bawah. So, bawah ni kita panggil sebagai negative infinity. So, this is what infinite limits is all about. Okay, boleh faham ke semua orang? So, awak dah belajar this subtopic. Saya just nak recap saja. So, do you guys understand my explanation right now? Boleh. Okay, so jom kita tengok soalan tutorial. Okay, so soalan tutorial is question number 9. So, saya minta awak buat soalan D sahaja hari tu, okay? And then yang lain-lain tu, awak boleh cuba sendiri on your own. Okay, so soalan D. Let's discuss soalan D dulu. Okay, so, awak kena ingat satu benda, okay? So, limit, whatever it is, apa yang kita nak kena buat adalah you need to first substitute the value first. Okay, so kita substitute dulu value of 6, right? So we have x approaching 6. So awak kena substitutekan ke dalam ini, dalam ni, and also this one. Okay, so bila awak substitute 6 into this equation, into your fraction right now, so awak akan dapat nilai 4. Is it 4? I think it's negative. Sorry, berapa ni?
Okay, kita add. So nombor 9D, nombor 9D awak akan dapat negative 4. Okay, divide by, dapat 0 kan dekat bawah ni. Okay, sebab yang ini, this one dia dah jadi kosong. Okay, so awak dapat negative 4 over 0. Okay, so another clue yang mana awak akan tahu, another clue that you will know you are dealing with infinite limits is when you have a constant divide by 0. Okay, so this is exactly our case of infinite limits. So you have a constant, awak ada satu constant and satu constant awak tu didividekan oleh 0. Okay, so this one dia adalah case infinite limits. So apa yang kita nak kena buat dekat sini adalah, right, so let's take a look at this question together. Okay, so sekarang soalan you know that 6 negative is coming from the, let's do a number line. So saya buat satu number line. Okay, and then I put 6 in the middle. Okay, so bila dah letak 6 dekat tengah, so kita nak tengok yang 6 from the left and 6 from the right. Okay, so what is the value yang ada dekat sebelah kiri 6? Give me a value that is close to 6 from the left. Kat sini. What value do you want to use? 5.9. Okay, exactly. So kita just minus 0.1 sahaja. So you have 5.9. Okay, so 0.1 to the left and also 0.1 to the right. So yang belah kanan saya nak guna 6.1. Okay, so and then saya tulis dekat situ the 5.9 is the 6 plus. Sorry, 6 minus, and then the 6.1 is the 6 plus. Okay, so sekarang kita nak guna yang 6 minus. So awak guna fokus dekat yang ini sahaja. Okay, so now let's do this question back. Okay, right, so apa yang saya nak buat? Sekejap, saya padan balik. Okay, and then daripada atas ni, saya buat di ke bawah, jalan kerja dia. Okay, saya sambung. So sekarang untuk bahagian atas tak ada masalah. Maksudnya 2 minus X, dia tak ada masalah untuk awak terus substitutekan nilai 6. Okay, so the only problem is dekat kita punya denominator. Kalau denominator kita substitute terus nilai 6, dia akan jadi 0. So dekat bahagian bawah sahaja awak tak boleh substitute directly 6. Tapi dekat bahagian atas boleh. Okay, so bila dekat bahagian atas boleh, dia akan jadi 2 minus 6. Yang ni tak ada masalah. Okay je. Sebab bahagian atas ni okay je untuk jadi kosong. Ataupun untuk dia guna that value of X tu. Okay, and then untuk bahagian denominator sekarang kita nak guna this value. We want to use this 5.9 punya value. Okay, sebab kita tak boleh nak substitute 6. Masukkan 6 dalam ni dia jadi kosong. Okay, saya repeat balik. So that's why kita guna this one. Right, so apa yang awak buat sekarang adalah you do 5.9 minus 6. Just substitute sahaja the value. 5.9 minus 6. Okay, and then you have 5.9 plus 2. Okay, so saya panjangkan sikit. Okay, and then for the upper part tak ada masalah. So kita boleh terus kira awak dapat negative 4. Okay, and then for the lower part. Okay, so for the lower part, this one kalau awak tekan calculator, what is the value that you will get? Apa nilai awak dapat untuk yang ni? Anyone nak bagi saya jawapan? Okay, so awak dapat negative 79 over 100. Okay, so kalau awak tukarkan kepada bentuk decimal, when you change it to decimal form, you will get negative 0.79. Okay, so negative 0.79. Alright, so dalam this infinite limits, awak kena make sure, bukan make sure lah, maksudnya bila awak dah dapat this value, okay, so you need to determine either this one is a 0 minus or is it a 0 positive?
Negative 0.79, is it a 0 minus or a 0 positive? Cepat. 0 minus ke 0 positif? Saya dah tahu dah jawapan dia. Saya rasa awak tahu juga. Tapi saya nak jawab. Okay, betul. 0 minus. Sebab apa 0 minus? Sebab, okay, so lukis balik yang ini. Kalau awak tak nampak, kenapa? Right, so let's try doing this one back. So awak ada kosong dekat tengah-tengah. Okay, and then kalau 0 minus maksudnya dia duduk dekat sebelah kiri. So 0 minus and then 0 plus duduk dekat sebelah kanan. Okay, so apa beza antara 0 minus dengan 0 plus? Is that all the number of 0 minus is a negative number. Okay, and then all adalah positive number. Okay, so that's why bila ada negative dekat sini, it is a 0 minus. Okay, so saya tulis semula, I rewrite this one back. So saya ada negative 4 over, panjangnya over saya. Okay, so I have negative 4 divide with 0 minus. Okay, so saya nak tengok dekat sini, jawapan saya, it's either positive infinity or negative infinity sahaja. Saya nak tengok sama ada saya punya nilai tu dia positive infinity ataupun negative infinity. So macam mana awak nak tahu? Alright, so kita ada something negative. Okay, and then kita divide by something yang negative juga. Okay, so negative divide by something you get positive. So jawapan kita untuk ini adalah positive infinity. This one. Okay, so sampai sini semua orang okay ke? Ada soalan tak? Dah, Miss. Okay, boleh faham? Boleh Okay, so kenapa bila kita ada satu nombor, kita bahagikan dengan nombor yang sangat-sangat kecil, let's say this one is 0 negative, okay, ataupun kita bahagikan dia dengan zero positif, saya nak fahamkan benda tu, saya try ambil calculator. So I take my calculator, I zero positif dengan zero negatif. Okay, so zero negatif, dia maksudnya adalah negative number that is very, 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 very close to zero. Okay, so contoh, nombor yang sangat-sangat-sangat hampir dengan kosong, tapi dia negatif. Let's say saya nak guna nilai negatif 0.0000009. Contoh. Okay, and then saya ambil 4, bahagikan dengan this value. Okay, so apa yang saya akan dapat? So I will get 4 divided by negative 0.0000009. Okay, so saya akan dapat a number which is like negative 4, 4.44. Contoh. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, nombor ni dia sangat besar sebenarnya. It's 4,444,444. Okay, so nombor tu nombor yang sangat-sangat besar. Right, so that's why lah bila awak ada satu nombor, okay, and then you divide it with a very, very small number, you will get a very, very big number. Okay, boleh faham ke? Semua orang okay ke? Alright. Okay. Alright, so let's continue. Okay, so tapi ada satu benda yang awak kena ingat kalau untuk infinite limits, okay. So which is daripada sini, sekejap saya guna highlighter lah. So daripada this line sampai bawah ni, this two line awak tak boleh includekan dia dalam awak punya working solution. Okay, so this one dengan this one, it cannot be included in your working solution. So you need to erase it. This one awak kena padam. Padam.
Okay, so jawapan yang diterima, jalan kerja yang diterima hanyalah yang ini dan ini sahaja. Okay, so maksudnya daripada soalan itu sendiri, this is the second step, this is the third step. Sector. Okay, so let's take a look at another example. Example F, saya tunjuk awak. Okay, so let's do dia dekat sebelah ni je lah. Okay, so soalan F, we have dekat situ kita ada limit X approaching -7 from the left, okay. And then 2/7 plus X. Okay, kalau this one kita direct substitute, again awak still akan dapat 2/0. So you have something, a constant divide by 0. So tak boleh, maksudnya dia adalah case of infinite limits. Okay, so bila divide by 0 sahaja, dia adalah infinite limits. Kalau dia adalah 0/0, this one adalah case yang pertama awak belajar hari tu. So you need to use factorization or conjugate method. Apa yang kita nak buat sekarang, kalau dia melibatkan with constant over 0, terus buat number line. So straight away do a number line. Okay, ini soalan F kali. Okay, so kita tengok sekarang kita nak -7. So you just put -7 dekat sini. Okay, and then kita nak cari nilai yang ada di sebelah kiri dan di sebelah kanan dia. Okay, so macam mana nak cari that value? You just minus with 0.1 dengan plus with 0.1. So minus 0.1 awak akan dapat -7.1. Okay, and then on the right side is plus 0.1, awak akan dapat -6.9. Okay, so -7.1 is -7 negative. So -6.9 is -7 positive. Okay, so kita nak yang mana? Kita nak yang negatif sahaja. So fokuskan dekat yang ini. Okay, so let's continue doing this. Right, so apa yang kita nak buat sekarang adalah awak substitute this value of -7.1 into this one. Okay, masukkan dalam ini apa yang awak dapat. Okay, so saya tulis dulu. Macam biasa awak boleh tulis je dulu. Nanti baru awak padam. Okay, so kita ada 2 per dalam modulus 7 minus 7.1. Okay, so awak akan dapat 2/7 minus 7.1 adalah 0, sorry, it's -0.1. Okay, so -0.1 dalam modulus. So bila buka modulus dia akan jadi 2/1 adalah a positive number. So dia adalah dan bukannya 0 negatif. Okay, so awak akan dapatlah dekat sini, tulis balik. So you have 2 divide by 0 positive. Okay, so your answer over here, is it a positive infinity or a negative infinity? Positive infinity ke negative infinity? Positive one. Positive one, exactly. Okay, sebab apa dia positive? Because this is positive and then you divide by a very small number that is also a positive. So positive and positive is positive infinity. Okay, so jawapan awak adalah positive infinity juga. Okay, and then you need to remember to cancel out this line. Awak kena buang semua line ni. Okay, just padam je nanti. Cancelkan sahaja. Okay, so the only accepted line of answer is these two sahaja. Selain daripada itu kita tak terima. Okay, so kenapa kita tak terima? Sebab negative 7.1 ni is just a value that we use to determine whether it is a positive infinity or negative infinity. Okay, so value ni dia tak tepat pun. And kalau ikutkan, there is more value yang lagi hampir dengan negative 7. Okay, so negative 7.1 ni sebenarnya dah kira macam belakang dah. So there is more value yang ada dekat sini. Okay, so we just want to, we interested to knowing that when X ni come very very close to negative 7 from the left, dia pergi ke arah mana. So kita just ambil satu nilai yang kita rasa lagi kecil sahaja daripada negative 7. Okay, so that's why lah you cannot include this lines into your solution. Tak boleh. Ni kena buang. Padam balik. Okay, so boleh faham ke explanation saya for question number 9?
Boleh, Miss. Boleh. Alright, good. Okay, so jom kita sambung the last part for 8.1. Okay, so untuk soalan yang lain, so I don't discuss with you the A, B, C and also E. Okay, so please try complete these questions on your own. Okay, so try siapkan these questions sendiri. And then if you do have any problem or any question, please let me know. Okay, ataupun tanya kawan-kawan awak. Okay, so this concept of infinite limit is very important. Awak memang kena tahu sebab awak akan applykan dia dekat asymptote. Okay, so kepentingan asymptote tu pula nanti awak kena lukis graf daripada situ. So infinite limit memang kena tahu sebab awak akan cari asymptote. And daripada asymptote ni awak akan lukis graf. Okay, see the consequences kalau awak tak berjaya fahamkan pasal infinite limits ni. So awak tak akan dapat cari asymptote, awak tak akan dapat lukis your graph. So you need to understand this concept sangat-sangat. Okay, so that is for number 9. Okay, so last part in 8.1, limits at infinity. Okay, so limits at infinity, apa maksud dia adalah bila kita ada nilai X tu, so X is approaching positive or negative infinity. Okay, so X ni menghampiri nilai yang positif ataupun negative infinity. So dia pergi ke nilai yang sangat-sangat besar ataupun nilai yang sangat-sangat kecil. Okay, so tengok kat example yang pertama. So X kita approaching positive infinity dulu. Let's see. Okay, so mana yang approaching positive infinity is this one. Okay, so dia pergi ke sana, makin ke sana, makin ke sana, makin ke sana. So kita nak tengok X kita tu approaching what value. Okay, ataupun yang approaching negative infinity. So this one daripada 0, so dia pergi ke kiri, pergi ke belakang lagi, belakang. So kita nak tengok bila dia dah sampai negative infinity, Y tu dia mendekati nilai apa. Okay, so the same goes to the second example. Alright, so let's say it is approaching negative infinity. So daripada tengah, dia approaching negative infinity. So dia pergi ke kiri, makin ke kiri dan terus ke kiri. Okay, so this is negative infinity. So we are interested to know to which value of Y does our function approaches to. Okay, so dia approach nilai apa kat sini? So ni adalah nilai negatif 1. Itu contoh. Okay, so saya terus pergi kepada tutorial question. Okay, so before that, right? So limit at infinity, dia akan ada 3 case yang berbeza. So case yang pertama, awak akan jumpa let's say terus dapat jawapan sama ada infinity ataupun negative infinity. Okay, so second case, let's say awak akan jumpa a constant divide by a positive or negative infinity. Okay, and then last case is where you have something infinity, okay, plus or minus, tak kisahlah, and then divide by also an infinity. This is the last case. Okay, so ada 3 case. Sama ada awak terus dapat jawapan infinity or negative infinity, ataupun awak ada A over infinity, ataupun lastly awak ada infinity over infinity. So setiap case ini cara nak solvekan dia berbeza. Okay, so jom kita tengok terus kepada soalan tutorial. Okay, so question number 10C. Okay, so number 10C, let's take a look at this question together. Okay, so before soalan C, saya nak tengok soalan A dulu. Okay, so soalan A is this one. Okay, so kalau soalan A, soalan melibatkan limit lah, tak kisahlah, saya ingatkan awak lagi sekali. So the first thing that you need to do is you need to try substituting directly the value of X yang awak ada. Okay, so sekarang awak ada X infinity. Okay, so bila masukkan kat dalam ni, awak akan dapat jawapan 1 divide by, okay, so you have 1 dekat sini. Okay, and then you have minus X dekat sini. Okay, so awak akan ada 1 tolak infinity. So 1 tolak infinity, awak dapat 1 per negative infinity. Okay, kenapa saya tulis negative infinity? Sebab kita ada a number. Okay, contohnya saya ada 1. Okay, so saya ada nombor 1 lah. Okay, and then saya tolakkan dengan nombor yang sangat-sangat besar. So let's say saya ada 1 tolak 9. So saya akan dapat negative
999999999 adalah nombor yang sangat-sangat kecil. Okay, so that's why lah dia adalah negative infinity. Okay, so daripada sini, ini adalah case yang kedua. So you have a constant divide by an infinity ataupun a very very big negative number lah, maksudnya a very very small number. Okay, so bila kita ada nombor yang dibahagikan dengan nombor yang sangat-sangat besar, okay, so apa yang kita akan dapat dekat sini adalah awak akan dapat 0. Okay, so dia tak kisahlah. It doesn't matter sama ada infinity tu positif ataupun negatif. Okay, so just imagine awak ada satu nombor, awak bahagikan dia dengan nombor yang sangat besar ke arah positif. So awak akan dapat dia like very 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 close to 0. Contoh, saya ada satu, bahagikan dengan 999999999. Contoh. Okay, so saya akan dapat jawapan. Apa tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 saya. 8. Okay, so jawapan saya adalah 1 times 10 power of negative 8. So kalau ikutkan 1 times 10 power of negative 8 is equals to 0.000000001. Okay, so this number is very very close to 0. Dia sangat-sangat hampir dengan kosong. Dia memang tak sama dengan kosong, but it is close to 0. So that is what limit is. Kita nak tengok nombor tu menghampiri nilai apa. So that's why lah dapat jawapan 0 kat sini. Okay, boleh faham ke this explanation? Saya tak percaya saya tak habiskan, saya tak dapat masuk 8.2. Alright, so saya habiskan 8.1 sajalah hari ni. Okay, so jom. 10C. So 10C. Let's continue doing this question. Okay, so 10C. Soalan saya adalah limit X approaching, buat C ke? Sekejap saya tak nak buat C lah. Saya tak nak buat C dulu maksud saya. Okay, saya nak buat D dulu. Let me do D first. Okay, so this one. Right, so bila kita try substitute directly, kita ada X approaching positive infinity. Okay, so saya try substitute kat sini, saya dapat infinity minus 2. Okay, and then this one infinity, this one infinity. So atas infinity, bawah pun dapat infinity juga. So this is the case where you have infinity over infinity. Okay, so kalau awak jumpa case yang macam ni, awak ada infinity over infinity. So what you need to do is you need to divide everything that you have right now with the highest degree of your denominator. Okay, so kita kena divide with the highest degree of denominator. Okay, so apa maksud saya kat sini adalah, so bila tengok dekat awak punya denominator, okay, so denominator awak dekat sini, okay, so the highest term lah kiranya. Okay, so kita ada x square, so you have x square plus 2x plus 1. Okay, kalau ikutkan this polynomial, your degree of polynomial adalah degree 2. Okay, so the degree of your polynomial right now is degree 2.
degree 2. Okay, so untuk degree 2, the simplest term that we can write is x power of 2. So we are going to divide everything that we have right now in our polynomial with x squared. Okay, so awak kena bahagikan awak punya polynomial sekarang dengan x squared. Maksudnya, x bahagi x squared, 2 divided by x squared divided by x squared, 2x divided by x squared, 1 divided by x squared. Kena bahagikan dengan semuanya. Okay, so let's continue. So kita akan buat limit x approaching to positive infinity. Okay, and then awak ada x divide by x squared. And then minus 2 divide by x squared. Okay, lepas tu bahagi dengan denominator. So you have x squared divided by x squared plus 2x divided by x squared. And then plus 1 divided by x squared. Okay, settle dekat situ. Alright, so jom sambung lagi. Okay, so selagi awak belum hilang lagi x ni, selagi tu limit kena ada. So just copy back the limit. So we have limit x approaching to positive infinity. Okay, and then you have this one cancel out kan dia. So bila cancel out, awak dapat 1 tolak 2 per x squared. And then divide with 1 plus 2 over x plus 1 over x squared. Like this. Okay, settle dekat sini. Okay, so apa lagi yang kita nak buat daripada sini adalah kita terus substitute nilai x kita sekarang. Dah boleh terus. Okay, so bila substitute that value of x is positive infinity, masukkan. So yang ini akan kekal jadi 1. So dapat 1. And then awak ada 2. 2 bahagi dengan nombor yang sangat besar. Awak akan dapat 0. So terus tulis kosong sahaja. Okay. And then divide with your denominator. So your denominator is 1. This is 1. And then plus with 2 divided by positive infinity, you will get 0. And then 1 divided by x squared, 1 divided by infinity square, you will also get 0. So your answer for this one is 1. That is for question D. Saya salah salin soalan. Kejap saya salah salin jawapan. Dekat sini sepatutnya adalah 1 over x. Ya. Yeah. Okay, so dekat sini jadi kosong. So atas adalah kosong, bawah adalah 1. So dapatlah kosong. Okay. Okay, so boleh ke semua orang